Awak Kris, awak Kris. Duyak kayak atunya kan pakitan gila segitu. Karena pada anak segitu ge ini anak dia support. Ini show. Kena kan di pintu. Katanya. Laju ya kayak. Lah ya. Ayo mak breed ki. Mak breed lagi. Aw. Lice. Video heboh. Tak akun bet tadi ya. Ya awak mende ni keren kepala kecuri. One, two, three, smile.